Bogo bigger. Tall than Mary the ladder in Japan. Hello, saya Paul. Hello, saya Mary. Ini ibu Paul dan Mary. Sayang ibu kereta Paul. Kata Paul. Sayang ibu kata Mary. Ini kereta bau. Ibu Paul dan Mary berada di dalam kereta baru. Ibu Paul dan Mary suka kata kereta baru. Ibu ini ladang injekmat, kata ibu. Berada di ladang injekmat. Mary berada di ladang injekmat. Paul dan Mary berada di ladang injekmat. Ini injekmat. Hello injekmat, kata Paul. Hello injekmat, kata Mary. Hello injekmat, kata berita. Berkata Paul dan Mary. Saya suka ladang ini, kata Mary. Kami boleh bermain di sini. Paul dan Mary suka bermain di ladang ini. Ini buaya di ladang injekmat. Mary suka bermain. Ibu buaya ini, tolak buaya ini, kata Mary. Paul menolak buaya. Jadi lihat kolam itu, kata Mary. Adik abang ada, kata di kolam itu berenang di bermain. Berada di kolam tak air. Ini roti, kata
Ibu Mary Marie. Steak. Makan. Roti. Pork. Beri. Ite. Makan roti. Pork. Dan Mary suka beri. Ite. Makan roti. Paul suka bermain di bermain dengan kita. Berantem di dalam hari kata dek itu suka main di dengan to pokok apple. Ha suka makan apple. Ibu dan Mary suka makan apple. Ibu itu po memecah pokok apple itu. Ibu dan marah. Dalam raga itu di ada apple. Mari makan apple, kata ibu. Pong makan apple. Mari makan apple. Mari dan Pong makan apple. Makan gelap. Kami membuat penat. Kata Paul dan Mary. Kami ketak. Kata kita berehat. Kata ibu Paul dan Mary berehat di dalam dengan ibu Mary. Mary ini kita boleh tolong mencemak. Kata ibu boleh kami tolong. Kata pokok